Bersama saya Fatihah Syakirah dalam rentasan berita edisi 874. Antara paparan utama. Kebebasan bersuara Malaysia merunduk. Pengisytiharan darurat terus dipertikai. Kepada siapa harus rakyat mengadu? semakin lama beban semakin berat Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Ramadan Al-Mubarak. Indeks Kebebasan Akhbar Dunia 2020 iaitu penilaian bagi tahun 2019 Reporters Without Borders RSF meletakkan Malaysia di tangga ke-101. Malaysia dipuji kerana mencatat kenaikan terbesar di antara 180 negara meningkat sebanyak 22 tempat dengan skor yang turun 3.62 mata kepada 33.12 berbanding tangga 123 dengan skor 36.74 pada tahun sebelumnya ketika dalam era barisan nasional. Namun Malaysia gagal mengekalkan prestasinya apabila RSF meletakkan negara ini ke ranking 119 dari 180 negara jatuh 18 anak tangga. Mengulas mengenai prestasi Malaysia kali ini, RSF mengimbas kembali pada era Malaysia mengalami pertukaran kuasa buat pertama kali melalui pilihan raya pada Mei 2018. Ketika itu, persekitaran untuk wartawan menjadi lebih baik dan negara meningkat secara mendadak dalam indeks kebebasan akhbar RSF. Tetapi semua ini menjadi terbalik sejak gabungan pemerintah yang berkuasa selama 22 bulan kembali setelah merampas kuasa pada bulan Mac 2020. Langkah-langkah yang diambil oleh Kerajaan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin termasuk menghidupkan kembali Jabatan Hal Ehwal Khas yang dikenali dengan akronim Melayu Jasa. Agensi tersebut digunakan untuk melancarkan propaganda politik dan dianugerahkan sejumlah 85 juta ringgit peruntukan dalam belanjawan 2021. Kerajaan bergantung kepada senjata perundangan jahat untuk menindas kebebasan media. Senjata yang merangkumi Akta Hasutan 1948, Akta Rahsia Rasmi 1972 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, kata RSF. Menurut RSF, undang-undang tersebut sewajarnya diperbaiki secara menyeluruh tetapi pihak berkuasa memiliki kawalan ketat terhadap lesen penerbitan dan wartawan boleh dijatuhi hukuman penjara 20 tahun atas tuduhan menghasut. Mengulas mengenai kejatuhan ranking kebebasan media itu, Ketua Pembangkang Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata bahawa kembalinya pemerintahan kuku besi bersama dengan pendawaan serta pelanggaran hukum dan etika kewartawanan menjadi antara sikap kerajaan Perikatan Nasional terus mencemari reputasi kebebasan media di negara ini. Terkini, langkah dan tindakan agresif kerajaan yang berpangkal dari pengisytiharan darurat pada bulan Januari 2021 yang lalu nampaknya akan terus memburukkan rekod kita pada tahun 2021. Situasi ini sangat membingungkan tatkala kita tahu bahawa fungsi darurat adalah untuk meningkat keupayaan negara dalam melawan penularan COVID-19. Namun nampaknya ia tidak membantu malah gagal dalam mengurus dan mengemudi ujar Anwar dalam kenyataannya. Beliau menegaskan bahawa aspek kebebasan dan media yang terbuka adalah ciri penting mana-mana sistem demokrasi termasuk di negara ini. Menurut Anwar, perbuatan melecehkan aspek kebebasan media tidak hanya mengungkuhkan pandangan jelek masyarakat terhadap kerajaan Perikatan Nasional. Malah ia akan menekan serta memijak-mijak mandat dan suara rakyat. Tindakan dan sikap sebegini hanya akan menjatuhkan prospek Malaysia di peringkat antarabangsa. Malah akan memberi kesan yang buruk pada usaha kita dalam memulihkan ekonomi yang saat ini sangat parah, tegas Anwar. Sebenarnya apa yang disebut Anwar telah pun berlaku kerana pakar-pakar ekonomi yang ternama seperti Profesor Dr. Jomo K. Sundaram berpendapat darurat memudaratkan ekonomi. Ditambah dengan cengkaman terhadap kebebasan media umpama memukul paku terakhir ke atas keranda kematian ekonomi setelah ia cedera parah apabila jatuh di tangga. Justru mengambil sempena bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini, marilah kita sama-sama merenung firman Allah Ta'ala. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu semua sentiasa menjadi orang-orang yang menegakkan keadilan kerana Allah, lagi menerangkan kebenaran dan jangan sesekali kebencian kamu terhadap sesuatu kaum itu mendorong kamu kepada tidak melakukan keadilan. Hendaklah kamu berlaku adil kepada sesiapa jua kerana sikap adil itu lebih hampir kepada takwa. Dan bertakwalah kepada Allah Sesungguhnya Allah maha mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan. Surah Al-Maidah ayat 8 Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Takiuddin Hassan didakwa secara tidak wajar cuba menafikan hak kebebasan bersuara majlis peguam Malaysia untuk menyuarakan kegusaran, mengkritik dan atau melakukan Cabaran undang-undang terhadap proklamasi, darurat dan ordinan-ordinan yang dimahsyurkan berlanjutan darinya, kata Peguam Muhammad Rafiq Rashid Ali. Menurut beliau, Takyudin sebagai bekas pengamal undang-undang seharusnya faham bahawa proses semak imbang terhadap kerajaan mesti dipertahankan pada setiap masa agar negara tidak diperintah secara kuku besi yang akan memberikan impak serius kepada kegiatan ekonomi, sosial dan kehidupan rakyat jelata. Semata-mata berbeza pendapat dan pentafsiran tidak mewajarkan YB Menteri untuk menidakkan hak kebebasan bersuara para pengamal undang-undang untuk memberikan pentafsiran mereka terhadap proklamasi darurat dan ordinan-ordinan darurat. Ia seharusnya diraikan oleh YB Menteri dan bukannya dikecam, tegas Muhammad Rafiq. Sebelum itu, Takiudin dalam kenyataannya menyeru Majlis Peguam Malaysia serta semua pengamal undang-undang untuk bertindak mengikut lunas undang-undang termasuk memberikan kefahaman serta pencerahan tentang undang-undang kepada masyarakat. Kerajaan duka cita di saat-saat semua jentera kerajaan menumpukan segala usaha termasuk keuangan untuk memerangi COVID-19. Terdapat sesetengah pihak yang cuba membuat tafsiran tentang undang-undang mengikut selera sendiri. Seolah-olah bertujuan meraih populariti di kalangan rakyat, kata Takyudin. Menurut beliau berdasarkan peruntukan perkara 150 dalam kurungan 1 yang di-Pertuan Agong telah mengisytiharkan suatu proklamasi darurat pada 11 Januari 2021 berkuat kuasa hingga 1 Ogos 2021 selama sekitar 6 bulan 20 hari. Ini kerana yang di-Pertuan Agong berpuas hati bahawa suatu darurat besar iaitu COVID-19 sedang berlaku yang mengancam keselamatan kehidupan ekonomi dan ketenteraman awam di dalam persekutuan tegas Takiyude. Pada 17 April lalu, Majlis Peguam Malaysia memfailkan tindakan undang-undang terhadap kerajaan bagi membatalkan beberapa bahagian dalam ordinan darurat. Mereka juga menuntut agar Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menasihati Yang di-Pertuan Agong untuk memanggil sidang parlimen. Menurut badan tersebut, beberapa peruntukan yang berkaitan dengan proklamasi darurat terlalu luas dan tidak selari dengan perlembagaan persekutuan ordinan darurat menyebabkan banyak kuasa diberikan kepada eksekutif manakala perlindungan perlembagaan seperti semakan dan kebertanggungjawaban parlimen dikurangkan dalam apa juga keadaan rakyat tidak boleh dinafikan perlindungan asas dan perlindungan prosedur seperti yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan kita kata presiden majlis peguam malaysia ag kalidas dalam kenyataannya Beberapa cabaran undang-undang terhadap pengisytiharan darurat dan ordinan-ordinan yang dimasyurkan berlanjutan darinya yang difalkan oleh beberapa pihak kini berada di dalam penilaian dan penentuan oleh mahkamah. Antaranya bantahan 10 bekas Presiden Badan Peguam yang berpendapat kerajaan menetapkan duluan Presiden berbahaya dalam menggunakan kuasa darurat apabila syarat-syaratnya tidak dipenuhi di bawah Perlembagaan Persekutuan. Sepuluh peguam berkenaan terdiri daripada Steven Tiru, Christopher Leong, Ragunath Kasavan, Ambiga Srinivasan, Yeo Yang Poh, Kutubul Zaman Bukhari, Mahwen Kwai, Cyrus Vidas, Zainur Zakaria dan Param Kumaraswami. Artikel 150 dalam kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan pengisytiharan darurat hanya dalam situasi di mana keadaan darurat yang sangat parah iaitu ketika keamanan kehidupan ekonomi atau tatanan umum di negara ini terancam. Kata mereka dalam satu kenyataan lapor Malaysia kini. Menurut mereka, tindakan tersebut tidak boleh dipandang ringan kerana bersifat anti-demokratik dan secara efektif menggantung kedaulatan undang-undang. Pengisytiharan seperti itu menghubankan negara kejurang hukum di mana semua kuasa berada dalam eksekutif. Oleh itu, penggunaannya adalah terbatas seperti yang ditetapkan dalam Perlembagaan Persekutuan kita yang didasarkan pada kerangka demokrasi, pemisahan kuasa dan kedaulatan undang-undang. Justru adalah kewajipan kerajaan yang bertanggungjawab untuk tidak membuat pengumuman seperti itu kecuali dalam keadaan yang paling ekstrim, kata 10 orang pengamal undang-undang itu. Menurut mereka, pengisytiharan darurat pada 11 Januari yang memberikan alasan wabak COVID-19 Sebagai ancaman terhadap keselamatan, kehidupan ekonomi atau ketenteraman awam di negara ini bukan alasan yang sah untuk keadaan darurat. Terutamanya apabila ada Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, perintah kawalan pergerakan PKP yang dibuat untuk membendung penyakit dan fakta bahawa kebanyakan perniagaan terus berfungsi walaupun dalam keadaan yang sangat mencabar, ujar mereka. Namun sehingga hari ini tidak nampak pengisytiharan darurat ini berkolerasi dengan usaha memerangi COVID-19. Ini kerana kes-kes baru COVID-19 masih diumumkan oleh Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Nur Hisham dan angkanya masih mengatasi 2,000. Kalau bukan kerana COVID-19, kerana apa ya? Menurut Pengarah Komunikasi Amalan Nasional Khalid Abdul Samad, yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah adalah harapan terakhir rakyat Malaysia untuk melihat darurat ditamatkan selepas ianya diisytiharkan sejak Januari lalu. Beliau berkata nasihat Perdana Menteri Tebu Atap Tan Sri Muhyiddin Yassin sudah tidak relevan lagi kerana kini beliau tidak mempunyai majoriti sokongan ahli Dewan Rakyat. Khalid berpendapat dengan semangat berpelembagaan Agong boleh mengarahkan supaya Parlimen dibuka agar Muhyiddin membuktikan bahawa beliau mendapat sokongan ahli Parlimen dan layak memegang kedudukan sebagai Perdana Menteri. Yang dipertuan Agong adalah harapan kita yang uh, terakhir uh, kerana uh, bila uh, berlakunya salah guna kuasa uh, seperti mana yang dilakukan oleh uh, Perdana Menteri uh, sekarang ini uh, maka yang dipertuan Agong sahaja yang boleh. Betulkan, ya yeah, dia sajalah yang boleh betulkan. Kerana uh, yang lain semua dah tak dapat, uh, tak dapat ruang, dah tak ada platform, Dia tak ada, uh, tak ada uh, saluran, ya, yeah, untuk uh, bersuara, untuk menuntut supaya perdana menteri buktikan uh, bahawa dia masih lagi perdana menteri yang sah uh, dan sebagainya dan tindakannya wajar untuk dipatuhi ataupun diikuti uh, dan sebagainya lah. Uh, maka uh, inilah yang apa yang kita nak sampaikan bahawa rakyat akan bersama yang di-Pertuan Agong sekiranya yang di-Pertuan Agong uh, mengambil tindakan yang berani untuk membetulkan uh, apa ini, uh, suasana songsang yang dihasilkan oleh Mahi Adik dan geng. ya, Yeah. Berikatan Nasional dan Barisan Nasional. Katanya dalam satu siaran langsung di Jom Channel semalam. Sebelum itu, jawatan kuasa penamatan proklamasi darurat yang dipengerusi Khalid hadir buat kali kedua ke Istana Negara bagi menyerahkan surat permohonan menghadap agung demi memohon darurat dapat ditamatkan segera. Untuk rekod, penyerahan surat itu merupakan kali kedua selepas permohonan pada 26 Mac lalu masih belum mendapat maklum balas pihak istana. Apa yang jelas, Kerajaan Perikatan Nasional bukan hanya gagal dalam menarik pelabur untuk datang ke negara kita. Malah untuk memudahkan rakyat menjalani kehidupan seharian mereka juga gagal. Sudahlah rakyat hilang pekerjaan apabila pelabur lari ke negara jiran yang masih memiliki sedikit wang pula tertekan dengan kenaikan harga barangan. Kehidupan rakyat yang semakin tersepit ini menarik perhatian bekas Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, MOA Datuk Sri Salahuddin Ayub. Beliau yang turut meninjau situasi harga bekalan makanan di pasar Chowkit, Kuala Lumpur mempersoal tindakan Kerajaan Perikatan Nasional PN yang tidak menyenaraikan lebih banyak barangan bawah skim harga maksimum musim perayaan Hari Raya Puasa SHMMP 2021. Ahli Parlimen Pulai itu berkata hal tersebut jauh berbeza dengan kesungguhan Kerajaan Pakatan Harapan melalui Kementerian Diterajui serta Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP. Kenapa hanya 10 barangan sahaja yang dikawal? Kami PH Dulu, MOA dan KPDN HEP 2019 menyenaraikan 22 barang-barang kawalan untuk keselesaan rakyat menyambut hari-hari perayaan utama di negara ini soalnya dipetik Malaysia Deadline. Timbalan Presiden Amanah itu menuntut agar Kabinet XXXL Muhyiddin Agar benar-benar peduli dengan hak dan nasib majoriti rakyat. Bantulah yang terbaik untuk rakyat, menteri-menteri ada kuasa. Guna kuasa dengan sebaik-baiknya, tegasnya. Menurut laporan, ayam, telur ayam, daging serta hasil laut seperti ikan tongkol, selayang, kembung dan mabung Antara yang diumumkan dalam senarai skim harga maksimum musim perayaan SHMMP bagi menyekat kenaikan harga keperluan ketika Ramadan dan menjelang Aidilfitri. Tempoh kuat kuasa SHMMP adalah 30 hari, iaitu 22 hari sebelum dan 7 hari selepas perayaan yang dilaksanakan mengikut Akta Kawalan Harga dan Anti Pecatutan 2011. Namun senarai ini jauh dari mencukupi. Inilah natijahnya apabila negara diperintah oleh golongan ruai bidah yang tiada kebolehan untuk menjadi pemimpin negara. Dalam bahasa Greek, ia disebut kakistrokrasi iaitu sistem kerajaan yang diperintah oleh gerombolan yang terburuk, paling tidak layak dan paling tidak bertanggungjawab. Kepada siapa lagi rakyat harus mengadu? Semakin lama tempoh darurat berjalan dan semakin panjang waktu parlimen digantung semakin berat beban yang ditanggung oleh rakyat jelata dari syarikat multinasional yang mengangkut peralatannya dan lari ke negara jiran harga barangan yang mencanak naik kes COVID-19 yang tak reda-reda sehinggalah kerajaan dikatakan sudah tiada banyak wang itu belum lagi idea kartun seperti wakaf air dan wakaf entah apa-apa yang mahu memotong duit penjawat awam ditambah pula dengan berita kewujudan kartel polis yang didakwa berskongkol dengan pelbagai sindiket jenayah. Lalu rakyat yang kecewa mencipta tanda pagar kerajaan gagal untuk menyedarkan kerajaan tebu atap ini bahawa prestasi mereka adalah hampeh. Tanda pagar kerajaan gagal bukan sekadar dalam pendekatan berhubung Covid-19 tetapi dalam semua aspek ekonomi, sosial, pendidikan, kesihatan, keselamatan dan akhlak serta integriti. Namun pimpinan Bersatu yang mendalangi langkah cerita pada hujung Februari tahun lalu bersama pengkhianat keadilan masih berhalusinasi bahawa semua baik-baik belaka kerana yang salah ialah kerajaan pakatan harapan. Ketua bahagian Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Segambut, Mahadir Mohammad Rais berkata, tanda pagar kerajaan gagal yang tular di Twitter tidak boleh menjadi kayu ukur tindakan kerajaan dalam pelaksanaan prosedur operasi standard SOP COVID-19. Beliau berpandangan adalah tidak adil bagi kerajaan yang baru memerintah dikatakan gagal selepas terdapat beberapa isu dalam pematuhan SOP. Tidak adil jika hanya dengan beberapa SOP di mana saya kira kerana penerangan secukupnya tidak dibuat. Antara isu ditimbulkan ialah berkaitan SOP dua darjat katanya. Mahathir berkata demikian ketika menjadi panelis Sinar Live bertajuk Kerajaan Gagal. Awas signal rakyat kecewa dihoskan Dini Ashraf Salim yang disiarkan secara dalam talian di Facebook Sinar Harian pada Rabu. Sementara itu, hujah Ketua Penerangan Bersatu, Wan Saiful Wan Jan masih berlegar dengan sikap asobiah yang tebal dan menjelekkan. Tiba-tiba beliau menuduh bahawa tindakan Pakatan Harapan menutup ruang perbincangan mengenai agama dan bangsa selepas menawan Putrajaya menyumbang kepada kejatuhannya selepas hanya 22 bulan berkuasa. Beliau berkata keadaan itu mencetuskan keresahan orang Melayu yang ditambah dengan kegagalan Pakatan Harapan memperkasakan agenda Bumi Putra, Melayu dan Islam dalam kegairahan memberi keutamaan kepada perkara lain. Masa dalam Kerajaan Pakatan Harapan ada usaha untuk menghentikan perbincangan ke arah agenda Bumi Putera, agenda orang Melayu, agama Islam seolah-olah nak bagi semua sama rata. Dalam keadaan tersebut, apabila orang Melayu beragama Islam yang menjadi majoriti merasa tidak selamat, merasakan kuasa politik terhakis Walaupun ada peruntukan perlembagaan yang menjamin kuasa politik tersebut, maka hasilnya ialah kerajaan yang tidak stabil, katanya dalam temu bual eksklusif Free Malaysia Today. Wan Saiful berpendapat kestabilan negara terikat kepada kuasa politik Melayu yang harus sentiasa dipertahankan. Orang Melayu tidak boleh dibiarkan merasa macam terumbang ambing atau semakin hilang kuasa politiknya, tegas Wan Saiful seperti dipetik. Beliau mendakwa agenda Melayu Islam tidak mendapat keutamaan dalam Kerajaan Pakatan Harapan kerana ada pemimpinnya terdiri daripada kelompok elit yang terpisah daripada majoriti rakyat, terpisah dari realiti. Beliau berkata selain tidak memahami sentimen orang Melayu, Pakatan Harapan juga silap meletakkan keutamaan kepada pembaruan institusi sehingga lupa terus janjinya meringankan beban rakyat akibat kos sari hidup yang melambung. Kita nak jaga kesatuan Melayu Islam supaya manfaatnya kemakmuran dikongsi secara bersama oleh semua masyarakat berbilang kaum. Nampaknya penyakit halusinasi yang menghinggapi Wan Saiful lebih teruk daripada Mahathir Rais. Jom Channel mohon Wan Saiful singgahlah ke pasar sekali-sekala untuk meninjau harga bahan makanan. Mungkin beliau selesa dengan keadaan sekarang apabila cabutan khas judi meningkat dari 8 ke 22 kali setahun. Kempen beli barangan muslim, BMF dibisukan. LGBT masih berleluasa. Bia bukan minuman keras dan boleh dijual di kedai runcit dan sebernikah. Semuanya atas nama pentadbiran Melayu Islam, teruskan berhalusinasi kerana rakyat yang terbeban akan mengajar kalian pada pilihan raya umum ke-15 nanti dan rakyat akan sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Fatia Syakira, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat menunaikan ibadah puasa.